Biarpun pembangkang terus membangkitkan isu nasional seperti janji 100 hari PH, calon Pakatan Harapan itu lebih fokus kepada isu tempatan. Tumpuan beliau adalah kepada isu jalan raya, lampu jalan, pembinaan masjid dan surau. Ini adalah pilihan raya kecil. Pilihan raya kecil berkaitan dengan negeri. Jadi saya melihat keutamaan kita ialah membangkitkan isu-isu yang setempat, yang melibatkan asas, infrastruktur dan juga berkaitan dengan pembangunan modal insan supaya rakyat benar-benar mendapat kehidupan yang sejahtera dan selamat, keadaan yang bersih dan selesa. Jadi saya tumpuan kepada itu.